Seorang penarik kereta berdepan detik cemas apabila diacu pistol ketika mahu menarik sebuah kenderaan di Bandar Tun Hussein On Cheras. Kejadian Selasa lalu didakwa berlaku akibat penarik itu gagal mengemukakan dokumen tunggakan bank kereta berkenaan. Menurut Ketua Polis Daerah Kajang, Assistant Commissioner Muhammad Zaid Hassan, sejurus kejadian, penarik kereta 34 tahun membuat laporan polis jam 12.48 tengah hari semalam. Laporan menjelaskan kejadian berlaku pada 10.55 pagi dengan mangsa bersama seorang rakan ditugaskan menarik kenderaan dinaiki seorang wanita yang disyaki ada tunggakan bank. Bagaimanapun, seorang lelaki datang dan menghalang mangsa dengan alasan tiada bukti surat bank atau laporan polis. Suspek 60 tahun kemudiannya dipanggil ke Balai Polis Kajang untuk dirakam keterangan. Suspek turut menafikan kereta dinaiki anak perempuannya mempunyai tunggakan bayaran. Pada kejadian Selasa lalu, perselisihan faham didakwa berlaku sehingga suspek mengeluarkan pistol dari belakang badannya serta menghalau mangsa supaya beredar. Semakan polis mendapati suspek mempunyai lesen senjata api yang sah. Kes disiasat mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan.